Halo Kesi, apa kabaran? Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Radin, apa selamat khabar? menjalankan tugas FM ya. Dan Ini Pak Radin ada pengalaman kisah apa malam ni? Silakan. Ya, ini Pak Adin nak cerita satu kronik kes yang Pak Adin sudah baru settle attend ini. Amat sedih be kronik kes Kesi. Ini sebenarnya Pak Adin nasihat pada anak-anak dara yang sering melakukan perkara tak baik. Ini sebenarnya seorang perempuan Kesi. Dia telah menggugurkan anak yang tanpa nikah, perhubungan sulit dia dengan 3 laki-laki. Dan sebenarnya Pak Adin cakap bukan motif Pak Adin nak cerita tu perhubungan sulitnya yang telah membuat maksiat, tapi gara-gara dia menggugurkan anaknya di seberang tambak. Sebab di Singapura ni dia takut sebab dia tu di bawah umur, dalam umur belasan tahun dan sebenarnya dalam remaja Kesi. Dan ini apa yang terjadi Kesi, dia dengan pacarnya telah terlanjur dan akhirnya rupanya bila Pak Adin settle kronik kes ni, mak dia cakap, Pak Raden, tutuplah keaiban saya, tapi tolong ada satu perkara terjadi. Jadi saya ni, kita ada pepatah Melayu cakap, maruah orang jangan kita biarkan, biar kita bawa ke liang lahat tak apa, biar pecah di perut, jangan pecah di mulut. Jadi semua Pak Adin nak cerita satu kes kronik. Sebenarnya seorang wanita perempuan ini Kesi, dia telah menggugurkan anaknya di luar negara. Satu waktu dia pergi di luar negara tu tak ada apa-apa, dia orang Singapura kita, tapi dia menggunakan cara tradisi malang tidak 1000 sekali malang. Waktu dia pergi ke satu tempat, Pak Adin tanya di mana di seberang, dia telah menggugurkan sekali, tidak ada apa-apa terjadi. 2 kali tidak apa terjadi. Inilah puncanya. Kadang-kadang apabila kita terlanjur, kita takut nak ke muka, nak gunakan pergi GH ke KK, takut nanti dorang probe, minta IC, minta apa, dah dorang tahu ini kes maksiat, kronik kes pula. Jadi Pak Adin nak cerita sebenarnya apabila yang ketiga ini Kesi, lepas tu dia telah pergi menggugurkan anaknya dengan laki-laki yang sama, hasil daripada perbuatan tanpa nikah yang haram ini. Telah terjadi satu Kesi, dia pergi ke satu tempat, rupanya mak bid yang dipanggil bukan mak bidan, bukan apa, tapi seorang penuntut ilmu sihir yang disangka mak bidan, yang direkomend oleh seseorang. Jadi dia dengan kekasih dia bawa pergi motor drive dan dia pergi ke satu tempat ini, dan dia telah menggunakan keguguran yang paling sedih Kesi. Kalaulah dia pergi ke Singapura mungkin cara high tech, ini dia telah menggugurkan cara zaman-zaman dulu Kesi. Memang ada orang menggugurkan anak menggunakan batang ubi. Batang ubi itu dipotong tajam dan benda itu terus dia melalui tempat untuk dimasukkan peguguran, tapi tanpa sedar Kesi, rupanya orang wanita ini penuntut ilmu sihir memang dia ingin nak mencari darah untuk simpanan polong dia dan alam gaib, dan dia telah mendapat ibarat orang mengantuk disiringkan bantal. Dia telah mendapat perempuan ini untuk ditolong untuk mendapat guguran pula. Jadi apabila perempuan dia pergi, lepas dia balik Kesi tahu tak, dia sudah jadi loss of blood. Bukan loss of blood dari segi saintifik, tapi sebenarnya Kesi, waktu dalam keguguran baby itu dia telah rupanya ada benda alam laut, benda peliharaan perempuan yang menyamar sebagai mak bidan ini telah pun panggil polong itu dan menumpang di badannya, dan akhirnya dia hampir meninggal Kesi. Bila Pak Adin balik, akhirnya itu pasal telur tembelang lama-lama pecah juga. Bila dia balik ke Singapura, di dalam keadaan histeria dan badan dia semua blue black dan lebam, dan punca bila dia terpaksa kasih tahu dengan maknya, mak jangan marah mak, aku gugurkan anak mak. Jadi bila mak dia cakap astagfirullah, dah jangan sebut mak tak kisah tu, sekarang selamatkan diri kau. Jadi punca motif cerita Pak Radin ini Kesi, sebenarnya inilah kronik kes apabila seorang perempuan kalau buat dia maksiat anak-anak dara ini. Kalau misalnya Pak Adin nasihat, kita bukan malaikat, tapi jangan buat perkara tak baik. Dia telah menggugurkan di tempat negeri luar, dan akhirnya dia telah terkena kepada orang yang menggunakan kesempatan untuk
dalam kesempatan dia nak menggugurkan anak dia. Jadi untuk sesiapa Pak Radin nasihat, kalau boleh anak-anak dara, peliharalah kesucian maruah diri. Jangan sampai nak jadi step pandai sendiri, akhirnya terkena perkara begini. Itu saja. Tapi Pak Radin dapat settle dan tolong yang meresap badannya dapat disettlekan, dan Pak Radin scrap dia macam scrap motor. Kesialan malus tu. Alhamdulillah, bukan tunjuk riak, kita membantu hamba Allah. Ya, itu saja ya. Terima kasih ya. Kembali Pak Radin.